kita berada di puncak gunung, menyaksikan lori lapang kaki turun bukit tajam. Dia tidak nak buat asal Islam. Teri mana? Ini kuat pasor eh. Ya dapat yang tak tahu. Betul. Satu mah. Sama kepala eh. Menyaksikan kerinduan kepadamu, demi sebuah kenyataan yang amat menyakitkan. Guys, kita lihat guys. Baru lepas si kayu, turun bukit tajam.